Nak ubah produk anda kepada keuntungan di Malaysia? Ini panduan terbaik anda. Pertama sekali, anda perlu daftarkan perniagaan anda dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia atau SSM. Prosesnya sangat mudah dan boleh dilakukan secara online. Seterusnya, buka akaun bank atas nama perniagaan anda. Ini membantu mengasingkan kewangan peribadi dan perniagaan. Percayalah, anda akan berterima kasih pada diri sendiri di masa hadapan. Sekarang, fikirkan tentang sasaran pelanggan anda. Kepada siapa anda ingin menjual? Rakyat Malaysia gemar media sosial. Jadi platform seperti Facebook, Instagram, dan juga TikTok adalah peluang keemasan untuk mendekati pelanggan berpotensi. Jangan lupa untuk memanfaatkan platform e-dagang tempatan seperti Lazada dan Shopee. Platform ini menawarkan keterlihatan yang tinggi dan asas pelanggan sedia ada yang bersedia untuk membeli. Akhir sekali, khidmat pelanggan adalah penting. Rakyat Malaysia menghargai penjual yang responsif dan suka membantu, jadi sentiasa cepat menjawab pertanyaan dan menyelesaikan sebarang masalah. Itu dia. Anda kini bersedia untuk mula menjual di Malaysia. Selamat berjual beli.